Terima kasih Nazri di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bulan Kebangsaan terus disemarakkan pelbagai pihak menerusi cara tersendiri. Antaranya pengedaran jalur gemilang dan bendera Sabah oleh syarikat-syarikat swasta kepada para pemandu kenderaan di hadapan premis perniagaan masing-masing. Sambil memuji inisiatif seumpama ini, Timbalan Ketua Menteri Sabah Datuk Haji Jaujan Sambakong berkata usaha tersebut membuktikan pihak swasta turut melaksanakan peranan mereka dalam menyemarakkan sambutan Hari Kebangsaan sekaligus memupuk kecintaan terhadap negeri dan negara. Sehubungan itu katanya inisiatif ini bukan sahaja wajar diteruskan, malah dicontohi pihak lain. Berharap kepada rakyat seluruh khususnya di negeri Sabah ini supaya mengekalkan perpaduan. Karena ini penting bagi kita, pimpinan, untuk melaksanakan tanggungjawab untuk membangunkan negeri Sabah ini, terutama segi ekonomi, pendidikan dan juga masalah-masalah sosial. Dato' Jaujan berkata demikian dalam sidang media selepas melancarkan program pengedaran jalur gemilang dan bendera Sabah kumpulan BTC Berhad di Inanam, Kota Kinabalu. Lebih 1,000 bendera diedarkan dalam program ini yang turut dihadiri Pembantu Menteri Keuangan Negeri Kenny Chua Teck Ho, Pengarah Urusan Kumpulan BTC Berhad Dato' Haji Abdul Kadir Iskandar dan Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu ACP Habibi Haji Majinji. Sementara itu, masyarakat diingatkan agar berwaspada terhadap penjajahan mental yang berupaya merosakkan negara. Pembantu Menteri Pembangunan Luar Bandar, Rasinin Kautis berkata, erti kemerdekaan sebenar tidak hanya pada kebebasan penjajahan fizikal, malah bebas dari penjajahan minda, iaitu pengaruh serta amalan negatif yang mampu merosakkan negara. Sehubungan itu, Rasinin menyeru rakyat perlu sama-sama mempertahankan keamanan dan kesejahteraan negara agar perpaduan dan kesepakatan rakyat terus mekar. Ia sejajar dengan tema Hari Kebangsaan tahun ini, Sayangi Malaysiaku, yang mengajak rakyat menzahirkan rasa cintakan tanah air. Rasinin yang juga wakil rakyat Liawan menyatakan demikian ketika merasmikan sambutan Bulan Kebangsaan peringkat daerah Keningau di Padang Kompleks Sukan Keningau. Sebanyak 33 kontijen terdiri jabatan kerajaan, pihak swasta dan badan bukan kerajaan NGO menyertai perhimpunan ini. Sementara itu di Kudat, pegawai daerahnya Sabdin Ibrahim menyarankan rakyat di daerah itu menunjukkan semangat patriotisme dan menzahirkannya melalui aktiviti yang mampu memupuk dan menyuburkan semangat cintakan negara, khususnya dalam kalangan generasi muda. Beliau menyatakan demikian kepada media selepas majlis pelepasan Sayangi Malaysiaku Solo Ride Richard Ansin Odiak di perkarangan pejabat daerah Kudat. Sabdin yang memuji usaha Richard yang merupakan anak jati Kudat yang menunjukkan rasa cinta kepada negara melalui kayuhannya berkata, usaha itu bersesuaian dengan tagline daerah Kudat, Kudat sememangnya hebat. Dalam pada itu katanya, bagi menyemarakkan lagi sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia di Kudat, perarakan akan berlangsung pada 4 September ini. Turut diadakan program bersama RTM Sabah melibatkan 55 penyampai radio yang akan bersiaran langsung selama 9 jam di titik paling utara Borneo di Tanjung Simpang Mengayau pada 8 September ini. Erti kemerdekaan tidak wajar dihadkan kepada kebebasan daripada penjajahan semata-mata. Sebaliknya perlu diperluas dalam aspek pemikiran demi kemajuan dan kesejahteraan rakyat keseluruhannya. Menurut Menteri Pertanian dan Industri Makanan Sabah, Jun Suong, kemerdekaan yang dikecapi seharusnya dijadikan medan menyuarakan pendapat dan idea tanpa menggugat ketenteraman dan keamanan negara. Tambahnya, kepelbagaian kaum dan budaya rakyat di negara ini juga harus dijadikan kekuatan untuk mengekal dan memperkukuh perpaduan dan keharmonian sedia ada. Jus menyatakan demikian dalam ucapan pelancaran sambutan Hari Kebangsaan, Hari Malaysia dan Dewan Jubli Emas Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Putatan, Penampang. Teks ucapan beliau dibacakan setiausaha perhubungannya, Kevin Chong. Turut hadir Pengetua Cemerlang SMK Putatan, Datin Hajah Joharah Abdullah. Sambil memuji usaha warga SMK Putatan menganjurkan program pemupukan semangat cintakan negara ini, Jones berharap program seumpama diteruskan pada masa akan datang melibatkan pelbagai pihak termasuk ibu bapa dan masyarakat setempat.
Pelbagai aktiviti menarik diadakan sepanjang program ini, termasuk pameran poster dan lukisan bertemakan Sayangi Malaysiaku. Jabatan Keselamatan Jalan Raya JKJR Sabah akan mengadakan program penilaian jalan antarabangsa pada 3 hingga 7 September ini. Program tersebut bertujuan menilai tahap keselamatan jalan raya, seterusnya memberikan penarafan bintang kepada jalan-jalan utama di daerah Tenom, Tawau, Sandakan dan Kudat. Menurut pengarah JKJR Sabah Janet David, laporan yang dijana melalui program itu juga akan dibentangkan di peringkat pengurusan tertinggi Kementerian Pengangkutan dan kemudian dijadikan panduan kepada Kementerian Pembangunan Infrastruktur membuat perancangan penambahbaikan fasiliti jalan. Janet menyatakan demikian ketika temubual di Konti Keningau FM di Keningau. Dalam perkembangan lain, katanya JKJR Sabah berjaya melaksana 55 siri Bengkel Pendidikan Keselamatan Jalan Raya PKJR setakat ini melibatkan guru-guru sekolah rendah di negeri ini. 6 lagi bengkel akan dilaksanakan di Keningau, Nabawan, Kinabatangan dan Labuan melibatkan 2,148 guru bahasa Melayu. Perasmian Pusat Pemulihan Kecergasan Fizikal PFRC di Universiti Malaysia Sabah UMS dan pelancaran program Fitness Achiever for Intellectual Disabled merupakan salah satu langkah ke arah membantu para atlet dan golongan kanak-kanak kurang upaya. Perwujudan pusat seumpama itu juga membolehkan kepakaran dalam bidang sains sukan dan peralatan teknologi sukan digunapakai secara bersama untuk memajukan para atlet di negeri ini. Menurut Timbalan Lab Chancellor Penyelidikan dan Inovasi UMS Profesor Dr. Syaril Yusuf, pelancaran program Fitness Archive for Intellectual Disabled yang diasaskan oleh PFRC merupakan salah satu program kecergasan untuk membantu kanak-kanak kurang upaya dari segi kesihatan jasmani mereka. Jelasnya, pelancaran program seumpama ini tepat pada masanya kerana perkembangan program kecergasan untuk kanak-kanak kurang upaya di negeri ini masih jauh ketinggalan, khususnya melibatkan rehabilitasi melalui senaman. Tambahnya, sekiranya mendapat sambutan, pusat ini akan dibuka setiap daerah di Sabah dengan kerjasama Kementerian Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat bagi membantu golongan kurang upaya. Beliau berkata demikian ketika mewakili NAB Chancellor UMS Profesor Dr. D. Kamarudin di Mudin sempena perasmian program terbabit di UMS Kota Kinabalu. Timbalan Presiden Satu Persatuan Bola Sepak Sabah, SAFA, Haji Hamid Haji Abdal meletak jawatan berkuat kuasa semalam. Pengumuman mengejut itu dilakukan semasa sidang media di kediamannya di Petagas. Ketika ditanya oleh pihak media berhubung punca utama peletakan jawatan, beliau berkata keputusan itu dibuat dengan kerelaan hati tanpa desakan dari mana-mana pihak. Saya di sini berterima kasih banyak kepada perwakilan yang telah memilih saya sebagai timbalan presiden SAFA pada tahun 2018 sehinggalah 2022. Namun atas sebab-sebab yang tertentu yang saya tidak dapat elakkan, maka dengan ini pada petang ini saya mengisytiharkan untuk meletakkan jawatan sebagai timbalan presiden SAFA. Ini tidak ada tekanan dari mana-mana pihak. Ini atas kehendak saya sendirilah. Haji Hamid memenangi jawatan Timbalan Presiden Sapa pada 25 Ogos baru-baru ini semasa Kongres Tahunan Sapa bagi tahun 2018 dengan memperolehi 48 undi daripada 52 perwakilan Sapa seluruh negeri. Ketika ditanya media adakah beliau telah menghantar surat peletakan jawatan, Haji Hamid memberitahu perkara itu tidak perlu dilakukan kerana sehingga hari ini beliau belum menerima surat rasmi daripada SAPA berhubung pelantikan beliau sebagai Timbalan Presiden 1 SAPA bagi tahun 2018 hingga tahun 2022. Sementara itu, ketika dihubungi pemberita RTM, Presiden SAPA Ali Jus Sipil terkejut dengan pengumuman tersebut dan berharap Haji Hamid tidak meneruskan hasrat peletakan jawatan itu. Ini kerana khidmat beliau masih lagi diperlukan lebih-lebih lagi sebagai barisan ahli majlis tertinggi SAPA. Tambahnya, dalam mesyuarat jawatan kuasa eksekutif pertama yang diadakan pada sebelah petang selepas Kongres SAPA baru-baru ini, Haji Hamid juga tidak menunjukkan sebarang pertanda ingin mengundurkan diri, malah menerima dengan baik pelantikan beliau untuk menjadi pengerusi beberapa jawatan kuasa tetap dalam SAPA. Seorang ibu kepada 3 orang anak, Jennifer Chok Pian Lin, 47 tahun, berasal dari Pekan Kudat Sabah,
berjaya mengharumkan nama negara dalam pertandingan Mrs Classic International 2018 di Kuala Lumpur. Jennifer memenangi gelaran kategori Mrs Brave 2018 Classic International Global, menewaskan peserta dari 24 negara yang bertanding. Ketika ditemui pemberita RTM selepas temuramah eksklusif dalam siaran bahasa Inggeris Sabah VFM di Kompleks Bersepadu Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM Kebayan, Jennifer memberitahu kaum wanita perlu sentiasa kreatif dalam mendepani cabaran. Kecantikan seorang wanita bukan saja mesti mau di luar saja, mesti mau dari dalaman. Maksudnya, gara-gara hidup, asam garam yang telah dia ada pengalaman dalam hidup, semua ini kan boleh membuat seorang wanita lebih cantik, lebih berkeyakinan, lebih tahu macam mana bercakap dengan orang lain, lebih suka bersharing dengan kawan-kawan. Ya. Sementara itu, kejayaan Jennifer turut mendapat sokongan keluarga, termasuk anak-anaknya. I'm very happy and very blessed to have this mother who always care for me, who always educate me and always love me. So remember to always spend time with your mother, especially your parents. I support my mom in two ways usually, like helping her with whether it be extra little chores or jobs in case if she's too busy or not, but I also support her in spirit whenever she's not around here. So I always wish her good luck in whatever she does, because I believe what she does is really good for the family actually. Yeah. Sebelum ini, Jennifer pernah merangkul beberapa anugerah, antaranya Mrs. Elkin Coderive Lingerie 2001 Champion, Best in Talent of the Year 2017, Best in National Costume of the Year 2017, Mrs. Beautiful Body of the Year 2018 dan Mrs. Most Beautiful Skin of the Year 2017. Paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Sayangi Malaysia Ku, kibarkan jalur gemilang. Kembali ke Angkasa Puri bersama Nazri. Silakan Nazri.